sebanyak 12 buah negara yang terdiri dari 30 peserta luar dan 250 keseluruhan peserta dari luar negara telah menyertai Pesta WOW Antarabangsa Kelantan yang telah diadakan di Pantai Keting, Tumpat pada 2 hingga 4 Ogos lepas. Muhammad Anizam Abdul Rahman ketika merasmikan Pesta WOW berkata, penganjuran program bagi kali ke-36 itu bagi memastikan permainan WOW terus diminati dan merancakkan industri pembuatan WOW tempatan di samping mempromosikan Pantai Keting sebagai tapak pesta dan tempat peranginan di negeri ini kepada pelancong dari dalam dan luar negara. Kelantan juga dikaitkan dengan WOW tradisional seperti WOW Bulan, WOW Kikik, WOW Puyuh, WOW Kucing, WOW Jalabudi dan berbagai-bagai jenis WOW yang berada di negeri Kelantan dan di seluruh Malaysia ini. Itulah sektor pelancongan ini dengan adanya aktiviti WOW antarabangsa ini, ia telah menarik ramai pelancong. Difahamkan daripada luar negara ada 12 dan melibatkan 30 orang peserta. Begitu juga dengan daripada kawasan-kawasan di Malaysia iaitu peringkat kebangsaan. Dan inilah menjadi venue ataupun tempat Pantai Keting ini menjadi tempat yang tetap untuk gelanggang ataupun tempat permainan WOW antarabangsa. Sampai bila-bila kita akan tetapkan di sini. Penganjuran itu telah menarik penyertaan dari 12 buah negara iaitu Norway, Jerman, Brunei, Indonesia, Kemboja, Singapura, Thailand, Austria, Jepun, Vietnam, Amerika Syarikat dan China. And I think it's fantastic. It's a beautiful beach with a lot of space here. The wind is in the afternoon perfect, so we can fly all our kites, can enjoy the kite flying, and the people, the spectators, I think like our kites also. Well, I've seen the local kites at the competition field, WOW Bulan, WOW Kucing, WOW Jalabudi, and they are really beautiful. They are made with so many layers of paper, with so much good craftsmanship, so they are just beautiful. I think here the spectators can all come into the kite field. So normally we have a big fence around, we fly by ourselves, and here the people can all joy with us is the passion, our passion of flying kites. So we are very close together with the spectators. In Kelantan, the kite festival very famous. The good place, good feel. And this new one, every team, the new one kites, the fish kites. First time, all of many the fish kites go to fish kites Rogagu, go to the Kelantan, flying kites. The every day, the afternoon, the wind, very good wind, fly easy. Thank you, the organizer. Thank you, this time. We are very, very happy. Sebanyak 12 kategori dipertandingkan, termasuk acara menaikkan dan membawa beberapa jenis WOW seperti WOW Bulan dan WOW Puyuh peringkat kebangsaan, serta pertandingan lain-lain cabaran Rogaku. Pada saya rasa seronoklah kerana tengok banyak wow-wow yang besar, dan saya rasa pesta ni mesti diadakan setiap tahun, dan kalau boleh banyak lagi wow-wow raksasa ni. Pesta WOW ni memang sangat baguslah sebab tempat dia memang strategik dan menarik. Saya sebagai orang kata saya sebab saya asal daripada Perak, saya datang Kelantan ni semata-mata nak tengok pesta WOW. Memang terbaik pesta WOW. Samute tu nampak meriah benar, ramai. Siapa nak masuk tak boleh, jam jalan. Oh, Kelantan kan memang suhu dengan WOW. Bila main sini baru boleh tengok, oh gini WOW. Kita tarik hati ya, pelancong. Kepada anak muda Kelantan ni boleh main ke pesta WOW untuk tengok gambar nama ada ini. Lepas tu boleh kenal kesenian Kelantan. Because very curious how is this WOW lah. Because never really seen it with my own eyes. Always see in the television or people talking about it, but never see an actual real one in the real life going up lah. Yes. So was curious about it lah. A specialty in it is like they have their own carving on it, very nice lah. And then their shape is like only seen in Malaysia. The shape like WOW Bulan or anything like that. Yeah, other country is like more on cartoon or very
very usual. Well, our wow is very unusual lah, the shapes. Manakala pertandingan wow bercahaya turut diadakan pada sebelah malam di tempat yang sama. Majlis turut diserikan dengan persembahan silat serta persembahan kebudayaan kesenian Kelantan.